TV, KPM. Assalamualaikum Saza. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar Ustazah? Sihat Ustazah? Alhamdulillah sihat. Ah, uh, Sungguh saya jumpa Saza di sini. <laughs> yeah. Baik Ustazah. sebenarnya saya datang ni saya dah ajak. Yeah. Uh, saya dengan keluarga kita orang berancang Uh, kami berencana nak pergi ke umrah. Nak menunaikan umrah. So ingat nak jemput Azah lah untuk majlis doa oh, selamat. Oh, ke? Umrah mm -hmm. kali keberapa tu Azah? Ini umrah kali yang ke-21 Azah. Masya Allah. Azah, mm -hmm. Azah sebelum tu kan? Ya Ustaz Boleh tak nak minta tolong? Boleh Azah. Ah nak minta tolong okay. Azhar isikan batu dalam balang tu eh, untuk ustazah. boleh. Azhar. Semua sekali Ustazah? Ya. Oh, untuk okay. Azhar ini untuk ustazah. Okey. Oh, okay. Okay. Bukan batu saja eh, semua sekali semua. eh. Semua. Okay, ha, Okey, boleh. Tak ada pasir. Ah, ha, saya suka batu-batu bantu, -bantu, okay. uh, bantu okay. ustazah ni. Okey. Ah, ha, wah cantiklah pasir dia Ah ha, Pasir tu bersih, ambil hmm. daripada pantai tu. Oh, siap ada hmm. uh, kesan asap lagi Fuh, nampak <laughs> macam tu Ustazah. Okey. Alhamdulillah pakai face mask kan? Ah, ha, itulah Ustazah. Ha. Okey, ni saya masukkan batu. Okey, okay, lah. Okey. Okey. Ha, saya hampir berjaya masukkan semua ni Mhm. Okey. Eh eh eh. Alamak. Ustazah? Ya. Yeah. Oh. Saya ada masalah sikitlah okay. sikit lah Ustazah. Mm -mm. Kenapa tu jojol batu tu terkeluar daripada tu? <laughs> Itulah Ustazah. Saya ingat macam muat tadi semua tapi... Ada lagi dua tak buat Ustazah. Kalau boleh okay. letak pun tapi tak boleh nak tutup lho, Ustazah. Uh -huh. Eh, macam ni ustazah boleh muat sama je ustazah kan? Okey, kalau okay. macam tu uh -huh. kita kena masuk kelas. Oh, okey baik ustazah, jom. Saya pun nak tahu okay. ni. Okey. Apa tak masuk ni eh? Ha? salam sejahtera anda sedang menyaksikan slot menengah atas didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi pada hari ini apa khabar kepada anda semua yang sedang menonton pada ketika ini saya doakan semoga semuanya sentiasa sihat sentiasa ceria berada ataupun di samping keluarga tercinta ataupun mereka yang anda sayangi lah. Eh ingat walaupun di mana pun kita berada terus mematuhi protokol kesihatan untuk kebaikan diri kita dan juga semua yang berada di sekitar kita. Kita bersama dengan Ustazah Salina Busrawi dengan 29 tahun pengalaman ustazah eh. Ya? Alhamdulillah Azhar. Alhamdulillah. Itu dia. Itu kalau uh, lebih kurang umur saya juga tu ustazah. Ya. Yeah. Ha uh, memanglah pangkat anak. Oh, Okey, baik. Ustazah, kita yeah. dah a uh, orang kata apa? Uh, bersama-sama dan uh, mungkin uh, mata pelajaran pelajaran hari ini yang saya difahamkan pendidikan Islam Ustaz. Pendidikan Islam tingkatan 5 insyaAllah Baik, mm -hmm. tapi sebelum kita nak mulakan ataupun kita nak mengorak langkah untuk memulakan kelas kita Ustaz, seperti yang kita sebut tadi protokol kesihatan mesti dijaga walaupun di mana pun kita berada. Saya dan Ustaz kami jaga penjarakan fizikal. Kita jarak. Oh, jarak eh. Sat lebih satu meter ni kemudian <laughs> yeah. kita pakai pelitup muka Betul. dan juga kita ada gel pembasmi kuman Ustaz untuk digunakan. Silakan. Okey. Ah ha, ini kalau adik-adik tertanya kan abang kita nak guna tapi kat rumah tak ada macam mana hmm. ah ha, kalau ikut daripada saranan uh, pihak berwajib boleh juga gunakan air dan juga sabun untuk pastikan kebersihan kita terjaga yeah, sebab sabun memang ada di rumah betul hmm. so objektifnya lah ustazah betul. Untuk jaga ke kebersihan kita lah baik dan sekarang ini ustazah kita nak mempersilakan rakan-rakan saya uh, dan juga merupakan murid-murid ustazah untuk masuk so saya selaku ketua kelas hari ni saya nak uh, persilakan rakan-rakan saya untuk masuk ke kelas itu dia assalamualaikum apa khabar semua sihat ke Baik. Wah, sihat. Faiz siap semangat, Ustaz. Macam tu. Ha, wow. ah, what's up, what's up, kata. <laughs> Okey, baik. Abang kata pepatah, Ustaz, tak kenal maka tak tahu. Bila tak tahu bagaimana kita nak mupuk rasa cinta antara kita. kita nak berkenalan dengan rakan-rakan kita. kita mulakan dengan Amirul Arif, silakan. Assalamualaikum. Nama saya maaf Amirul Arif Muhammad Hamdan. Mhm. Cita-cita saya ingin menjadi ahli perubatan. Ahli perkenalan. Amin. Selamat berkenalan Amirul Arif. Itu dia kita doakan moga dipermudahkan ya, untuk Amirul Arif. Baik, uh, rakan kita seterusnya Siti Ros Fadila. Silakan Ros. Assalamualaikum. Nama saya InsyaAllah, Siti Ros Fadila. Cita-cita saya ingin menjadi pereka fashion yang berjaya insya-Allah. Insya-Allah. InsyaAllah. Oh, dah tahu dah lepas ni nak buat baju raya kat siapa. susah Okey <laughs> okay, terima kasih Ros Padilla Seterusnya Syahrul Silakan Syahrul Assalamualaikum nama saya Ahmad Syahrul bin Muhammad Isa Cita-cita uh -huh. saya ingin menjadi seorang pakar perubatan InsyaAllah Pakar okay. perubatan ah, pakai, ah, Kita okay. dah, dah ada ahli perubatan, pakar perubatan dan hmm. juga pereka fashion wow. Kita doakan moga dipermudahkan untuk semua Dan Amin. seterusnya Faiz silakan Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Faris bin Daud. Cita-cita mm -hmm. saya ialah menjadi pakar motivasi. Pakar motivasi. Ah, motivasi. Ini pun tahu dah Ustazah. Kalau sakit, kita jumpa pakar perubatan. Ah. Kalau lemah, semangat. Perlukan <tuk> uh, motivasi, kita jumpa dengan Faiz. Baik, terima kasih Faiz. Seterusnya, Natratul Ima. Silakan. Assalamualaikum semua. Nama Assalamualaikum saya Natratul Ima. Binti Muhammad Su'im. Mm -hmm. Cita-cita saya ingin menjadi seorang pendidik. Yang berjaya. Seorang pendidik. Siapa inspirasi awak, Natratul Ima? Ustazah Salina. Ustazah Salina. Itu dia. kan Ada yang menginspirasikan Ustazah. Itu yang paling okay. penting Ustazah. Mencontohi mereka yang lebih baik daripada kita. kan. Baik. Terima kasih Natratul Ima. Seterusnya dan yang terakhir. Alia, silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Nur Alia Binti Muhafiz. Dan cita-cita uh -huh. saya adalah untuk menjadi juru audit nak jadi juru audit oh. ini mesti suka kira-kira ni. Kira, -kira, suka kira, -kira. Ha, kan kira -kira. semua benda dia nak kira <laughs> ni. Ha, itu tak kena Okey, apa, apa pun kita doakan moga dipermudahkan insya untuk rakan-rakan kita. Amin, eh abang. juga yang berada di rumah lah mesti hmm. ada impian. Teruskan pasang impian walaupun nampak macam mustahil tapi tidak ada mustahil dalam dunia ini. Baik, Ustazah tadi Ustazah dah minta saya masukkan batu-batu dan juga pasir. Betul? Mungkin okay, Ustazah boleh kongsikan sebenarnya apa signifikannya yang kita lakukan sebentar tadi dengan mata pelajaran dan juga topik yang kita nak bincangkan hari ini Ustazah. Ya, insya-Allah dalam tajuk yang kita akan bincangkan ini uh -huh. uh, satu panduan yang Allah nak bimbing kita Baik. supaya kita dapat bijak berfikir dan bijak bertindak. Uh -huh. ha, jadi kalau kita ada pilihan, apa yang kita nak dahulukan? Baik. Itulah yang kita akan bincangkan nanti. Baik, itu dia. Dan uh, topik kita adalah memahami keutamaan dalam tindakan ustazaz. Betul. Wah, ini kalau saya perasan waktu sebelum-sebelum ni waktu zaman saya belajar tak ada lagi ni kan. Ya. Yeah. Uh, topik ini dimasukkan tapi kali ini, topik ini dimasukkan untuk pembelajaran murid-murid kita. Yeah. Mungkin kita nak mulakan uh, kelas kita ustazaz. Silakan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad. Terima kasih kepada Abang Azhar, Abang pada adik-adik ya. Murid-murid di di studio dan juga murid-murid di mana sahaja anda berada bersedia semua untuk kita belajar? Okey. Semua dah bersedia ustaz Macam tu. <laughs> Okey. Sebelum itu cuba kita lihat dulu Baik. ya. Slide ini ada kaitannya tadi Azhar hmm. dengan batu-batu ada batu besar, ada batu kerikil dan ada batu pasir. Kalau adik-adik ya. tengok dalam balang tadi. Mm -hmm. Kenapa Ustazah dapat muatkan semua batu-batu dalam balang? Mm -hmm. Tetapi Azhar ada yang tak muat. Ha, Itu persoalan Ustazah. Ya. Mm -hmm. Saya pun mm -hmm. pening juga memikirkan. Ha -ha. Kuantiti yang sama tapi berbeza hasilnya. Tapi berbeza. Mm -hmm. Okey, cuba kita lihat. Adik-adik tadi perhatikan ya. Baik. Kenapa agaknya... Uh, apa yang anda perhatikan kenapa boleh jadi begini kenapa masih lagi ada batu yang tak dapat dimuatkan okey adik-adik mm -hmm. boleh bagi pandangan baik siapa mm. yang nak berkongsi pandangan anda ya yeah, nampak faiz tengah nak bercakap tokey okay, faiz silakan faiz uh, saya nak cuba boleh yeah. silakan boleh ah eh? uh, daripada pandangan saya mm -hmm. kita meletakkan batu besar dahulu batu kecil juga boleh diisi sekali untuk memenuhi ruang yang ada Ah, ha, jika kita letak batu besar dahulu, Baik. batu kecil pun dapat memenuhi ruang yang ada. Mm -hmm. Tetapi, apa tadi yang Azhar buat? Azhar pilih apa dulu? Saya masukkan yang kecil dulu sebab yeah. pada saya saya letakkan yang lemah dulu, oh, Okey, <laughs> masuk yang pasir dulu. Yeah. Yang yang comel-comel dulu. Aha. Lepas tu mengalahlah tu yang besar. Ah, ha, betul. Ha. Tetapi cuba perhatikan bila mm -hmm. kita mengutamakan perkara yang kecil mm -hmm. ada perkara besar yang kita akan tinggalkan. Ah itulah dalam kehidupan kita ya. Mm -hmm. Jadi apakah perumpamaan batu-batu besar ni dalam hidup kita? Mm -hmm. Kalau Azhar apa yang umpama apa batu besar ni benda yang penting dalam hidup kita? Baik, a uh... Kalau pada saya, Ustazah, kalau saya salah, mohon Ustazah betulkan saya. Mungkin dari sudut pembelajaran ah, ataupun okay. dari sudut solat. Ya, uh -huh. okey. Itu perkara penting, kan? Betul. Okey, betul tu. Contohnya, ibu ayah kita. Uh -huh. ya? SPM, mungkin bagi adik-adik, betul tak? Baik. Ya, ibadat, uh -huh. ulang kaji pelajaran, ya. ya? PDPR dan juga kesihatan ada setengah mm -hmm. tu cakap begitu. Ini perkara-perkara yeah. besar. Mm -hmm. Coba kita nak tanya adik-adik. Batu kerikil ni mewakili apa pula? Siapa Aha, nak cuba? Siapa ha. yang nak bantu? Apa perumpamaan batu kerikil dalam hidup seorang remaja seperti anda? Okey. Baik, yeah. silakan. Mm -mm. Ada siapa nak cuba? Siapa yang nak cuba untuk okay. menjawab? Ha ah, ya, Amirul. Amirul. Silakan Amirul. Bagi saya batu kerikil ni mewakili Uh, contohnya beriada bersukan bersama keluarga dan rakan-rakan. Batu ke, batu kecil. Okey. Mm -hmm. Boleh juga kan? Pasir kalau pasir? Okey, siapa pula nak nak bagi pandangan dia? Kalau pasir? Baik. Ya Faiz. Faiz juga. Silakan Faiz. Kalau pasir, saya rasa sebagai pelajar, kami suka bermain game lebih waktunya. Okey. Oh, awak main game apa, cik? <laughs> Okey. So, patu cricket ni umpamanya lah kan, mm -hmm. macam main futsal bersama kawan. Kalau mm -hmm. tak main pun boleh juga. Kita Baik. ada alternatif, Baik. eh. Kalau macam main, -main, -main badminton ustazah, sama juga. Sama jugaklah. Oh, Tapi okay. maksudnya ada alternatif yang lebih, ada perkara yang lebih utama yang kita boleh buat. Mungkin main main badminton dengan ahli keluarga, ah, berbanding dengan kawan. Betul. Makan di restoran. Ada mm -hmm. alternatif tak? Ada ustazah. Ada. Makan di rumah. Mm -hmm. Okey dan batu kerikil batu pasir ni macam Faiz sebut tadi ustazah hmm. setuju juga ronda-ronda kat pasaraya bersama kawan ah. ataupun tonton video main game sepanjang malam Baik. untuk umpama batu pasir hmm. uh, ya jadi apakah kaitannya tadi dengan tajuk ni inilah Baik. yang kita akan pelajari dalam Baik. pelajaran yang kelima memahami keutamaan dalam tindakan hmm. jadi cuba uh, anak-anak di studio dan juga di rumah perhatikan murid-murid ya. ya, semuanya yang pertama menyatakan terjemahan ayat Baik. yang kedua menjelaskan sebab turun ayat 19 surah at-taubah uh -huh. yang ketiga menyatakan maksud fiq al-aulawiyat uh -huh. yang keempat menjelaskan kefahaman dan pelaksanaan fiq al-aulawiyat dalam bidang berikut iaitu ilmu dan pemikiran amalan dan yang ketiga ialah perkara yang diperintahkan ataupun tuntutan syarak. Baik. Seterusnya menerangkan kepentingan fiqh al-aulawiyat terhadap individu dan masyarakat. Mm -hmm. Dan akhir sekali ialah merumuskan pengajaran ayat dan menghubungkaitkannya dalam kehidupan. Baik. Jadi perhatikan insya-Allah jangan ke mana-mana. Mm -hmm. ya. Ha. Supaya semua objektif ataupun standard pembelajaran ini dapat kita capai sama-sama. Baik, itu dia. Saya pun tak sabar sebenarnya nak memahami ataupun nak terus hmm. uh, kita uh, implementasikan Ustazah ya, bila yeah. faham dan juga implementasi dalam kehidupan kena dengan uh, tindakan ataupun uh, bagaimana nak memahami keutamaan dalam tindakan tersebut. Tapi kita nak berhati-hati seketika. Kita nak bagi ruang dan peluang kepada anda yang berada di rumah untuk bersiap sedia dengan pen dan juga kertas untuk dan catat nota-nota penting yang akan Ustazah kongsikan bersama-sama dengan kita sebentar saja nanti. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam slot menengah atas, di TV, KPM. kembali dalam slot mendengar atas di didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi tadi kita dah tahu berkenaan dengan signifikannya apa yang kita lakukan dengan batu besar batu kerikil dan juga batu pasir ni dengan topik dan juga mata pelajaran yang kita nak bincangkan pada hari ini ustazah dan saya nak tanya rakan-rakan saya di Google Meet adakah anda semua dah pun bersedia untuk kita teruskan pembelajaran kita angkat dua jadi macam ni goyangkan cin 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 semua bersemangat dan bertenaga ustazah okay, jadi kita tak nak lengaikan masa silakan ustazah baiklah okey Uh, tajuk kita ni adalah bidang al-Quran ya mm -hmm. Azhar dan juga murid-murid di rumah yep. jadi uh, ialah ayat uh, surah at-taubah ayat 19 dan uh, ayat 20 sama-sama yeah. kita dengarkan uh, abang Azhar akan mengalunkan bacaan ayat al-Quran surah at-taubah Al ayat 19 hingga 20 silakan Azhar baik terima kasih ustazah kalau saya salah ada tajuk, mohon kasih, ustazah betulkan saya ustazah baik <laughs> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله. لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله باموالهم وانفسهم اعظم درجه عند الله wa ulai faizun sallallahu azim. azim alhamdulillah ustaz zaharab adik-adik semua dapat mencontohi bacaan Abang Azhar tadi Wah, ya Abang. dengan makhrajnya yang betul mm -hmm. dengan tajwidnya ya. sebab dalam dalam peperiksaan kita ya mm -hmm. azha Ha, ini akan ditanya dalam kertas dua. Baik. Ha, ya jadi adik-adik kena praktis, kena latih. Latihlah di, di rumah bersama rakan-rakan, bersama guru dan juga bersama ibu bapa ya, ya supaya dapat membacanya dengan baik. Mm -hmm. Okey, seterusnya. Baik, seterusnya. Okay, tadi kita membaca ayat al-Quran dan sekarang kita lihat pula terjemahannya. Okey, untuk ini ustazah nak minta rakan-rakan kita yang berada di studio boleh baik. kita bantu sama-sama? ...untuk membaca ayatnya dan juga terjemahannya. Baik. Siapa ya kita minta pasangan ni? Ini pasangan antara siapa? Agaknya dua orang. Okay. Saya nak minta dua orang. Pelajar lelaki dan juga uh, murid lelaki dan juga murid perempuan. Silakan. Baik, siapa uh, yang nak baca untuk ya. yang pertama? Uh, silakan. Saya. Ya, Syahrul dengan? Syahrul dengan? Alia, ya. Siapa tu. Okey, silakan. Alia, silakan. Silakan, silakan Syahrul. Tanganzulillahi mina Shaitan Rasim. Ajaal Tum sikaia Ta Lahad. Adakah kamu menyangka perbuatan memberi minum kepada orang-orang yang mengerjakan haji? Wa Imarat Al Masjid Al Haram. Dari memakmurkan masjid Al Haram itu. Kemen Aman Billahi wal Yoomi La sama seperti orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Wajahada fi sabillillah. Serta berjihad pada jalan Allah. La yastawuna indallah. Nampak tak kamu? Mereka yang bersifat demikian tidak sama di sisi Allah. Wallahu la yahdil qawma zalimin dan Allah tidak memberikan hidayah petunjuk kepada kaum yang zalim. Terima kasih Syahrul Baik. dan Alia atas mm -hmm. bacaan terjemahan itu tadi. Cuba murid perhatikan ya, ustazah sengaja letakkan warna-warna itu. Ya, Dia ada mewakili perkataan-perkataan dan perkataan-perkataan itu ada yang dekat dengan kita, bahasa mm -hmm. kita. Ya, Contohnya macam al-hajj. Mm -hmm. Ha maknanya orang-orang yang mengerjakan haji. Ya. Ha ya jadi murid-murid di rumah dan juga ha, perhatikan kalau kita nak buat nota, buatlah warna warna begini untuk memudahkan kita mengingat Baik. terjemahan tu. Okey, seterusnya kita lihat pula ayat 20. Baik. Siapa boleh bantu kita dua orang lagi ayat 20? Baik, siapa yang hmm. nak membaca untuk ayatnya dan juga terjemahannya? Silakan. Okey, silakan. Mungkin Faiz. Siapa tu? Faiz, ya. Faiz ya. dengan Ima boleh? Natratul Ima. Okey, silakan. Baik, silakan. silakan. Uh, Silakan. Okey. Ayat 20. Iya. Boleh rujuk buku teks juga. Assalamualaikum. amanu wa hajaru. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan berhijrah. Wa jahadu fi bi amwalihim wa anfusihim serta berjihad pada jalan Allah dengan harta benda dan jiwa mereka. Adalah lebih besar dan tinggi darjatnya di sisi Allah. Wa ulaikahumul faizun dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Alhamdulillah. Terima kasih, Faiz. Nama dia dekat ujung tu kan? Mm -hmm. Hah, yang bermaksud berjaya. Ha, Okey. Jadi murid-murid mm -hmm. cuba perhatikan, buat catatan sebab sangat penting untuk kita memahami terjemahan ayat. Ya, Bila sahab. kita tahu terjemahan ayat, mm -hmm. baru kita tahu apa maksud ataupun apa yang ingin disampaikan, apa yang ingin dipimpin oleh Allah kepada kita. Baik. Baiklah. kita cuba uji. Okey. Mm -hmm. Uh, soalan ataupun kita tengok murid-murid kita adakah anda dapat menjawab soalan ini nyatakan maksud potongan ayat ini azamu uh, darajatan indallah okay, cuba perhatikan ustazah berikan tiga pilihan jawapan boleh nampak tak Okay. baik siapa, uh, okay, yang, siapa yang nak menjawab siapa cuba menjawab silakan mm -hmm. ya yeah. boleh je siapa-siapa okey alia ataupun okay, alia, Terima kasih, alia. Silakan, alia. <laughs> ah uh, jawapan dia adalah lebih besar dan tinggi darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kenapa Alia pilih di sini? Apa mm -hmm. perkataan yang dekat dengan Alia yang uh, menyebabkan Alia memilih adalah lebih besar dan tinggi darjatnya di sisi Allah? Mm -hmm. Apa perkataan kata kunci pada kalimah tu? Baik. Mm. Darajatan. Darajatan. Kita pun kita ke yang ikut bahasa Arab ataupun bahasa Arab ikut kita? Kita ikut bahasa Arab. Kita percaya. ikut bahasa Arab, kita sebut darjat kan. Yep. Antara dua darjat, mm -hmm. Okay. Okey, bagus Alia. Tahniah. Yeah. Ya. Nah, Ustazah Berapa harap, bintang Ustazah nak bagi Berapa ini? bintang? Wah, kita bagi dia lima bintang. Lima ah, bintang untuk sebab Alia. Sebab dia dapat ah. meneka yang darajatan itu. Dia mm -hmm. menggunakan kaedah itu yeah. untuk menjawabnya. Dan sebenarnya, uh, Alia saya nampak, uh, Alia terus mengimplementasikan apa yang Ustazah sebut tadi. Dengan yeah. memahami kata kunci-kata kunci yang dekat dengan kita. Kata kunci yang yeah, dekat, dengan, kunci kita. Yang dekat mm. dengan kita, betul. Baik, Ustazah. Okey, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, ya. Dan uh, seterusnya mm -hmm. dalam ayat ini ada Asbabun Nuzul Baik. Uh, Apa maksud Asbabun Nuzul? Asbabun mm -hmm. Nuzul maksudnya sebab turun ayat Baik. Ayat Al-Quran ni kan Azhar dan mm -hmm. juga murid-murid di rumah Ada cerita-cerita di sebalik oh, okay. ya? Ada beberapa ayat yang mengandungi kisah dan cerita Baik. Jadi daripada kisah dan cerita itulah turunnya ayat itu Sebagai jawapan mungkin, mm -hmm. sebagai panduan, sebagai ya. peringatan mm -hmm. kepada kita Baik. Okay. Jadi Asbabun Nuzul ni Azhar penting ke untuk kita faham Azhar? Ya, sangat-sangat penting sebab dari asbabul nuzul kita tahu latar belakang ayat tersebut. Okay. Kita tahu apa yang berlaku, Baik. ya. Ha, mm -hmm. jadi daripada kisah itu mm -hmm. menjadi iktibar kepada kita. Ah ha, okey. Nak Sasa. tahu? Mm -hmm. hmm, nak tahu kisahnya? Nak ustazah. Okey. Dah tumbuh, bersedia tumbuh. semuanya? Ha, Baik. Mesti duduk di depan TV semua ya. Baik. Okey. Kisah sebab turun ayat. Mhm. Mm Kisah ini bermula ha, dikisahkan oleh seorang sahabat bernama Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir berada di dalam masjid pada ketika itu ya, untuk menunggu waktu solat. Beberapa orang sahabat mula berbincang. Perkara ini berlaku selepas Fathu Mekah, iaitu selepas pembukaan kota Mekah. Masing-masing ingin menunjukkan keutamaan apa yang mereka ingin lakukan ada yang berkata, aku tidak akan mempedulikan amal soleh yang lain setelah Islam tersebar, kecuali akan memberi minum kepada jemaah haji. Seorang lagi berkata, aku hanya akan memakmurkan Masjidil Haram. Seorang sahabat lagi berkata, aku hanya akan berjihad di jalan Allah dan perbuatan itu lebih baik daripada apa yang kalian semua katakan. Perbualan dan perbincangan ini didengari oleh Saidina Umar Al Khattab lantas Saidina Umar Al Khattab menegur sifat para sahabat ini ya kerana tidak sopan berkata begitu berada di sebelah mimbar Rasulullah Janganlah kalian semua bercakap kuat-kuat di sisi mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aku akan berjumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan fatwa ...tentang apa yang kalian perselisihkan. Sedina Umar mengadu kepada Rasulullah. Lantas turunlah ayat ini memberikan penjelasan. Sekian tadi ceritanya. Dapat tak tangkap cerita tadi murid-murid semua? Dapat, Ustazah. Hmm, Okey. Ya? Jadi nak tahu murid-murid beri fokus atau tidak mm -hmm. cuba kita uji mereka ya Azhar Jom Ustaz. Okey. Walaupun saya di hati saya ini Azhar kenapa pendek sangat cerita <laughs> tu saya nak dengar lagi. Dia asbab nuzul memang dia tidaklah begitu panjang sangat yeah, kan ha, ada mm -hmm. dia ada dia ada kisah-kisahnya. Ya yeah. tapi Dan, sekadar cukup untuk kita memahami yeah, penerangan ayat tersebut memahaminya sebab ya. kita ambil perkara-perkara yang penting. Mm -hmm. ha. Baik Azhar Okey. Okey kita bagi Jom. masa adik-adik untuk buat ayat sikit. Baik. Jelaskan sebab turun ayat 19 mm -hmm. surah at-taubah. Baik. Ah, Okey, nampak okay. tu wajah syria tu saja nampak Ima tu berkaca-kaca mata dia. Ya, yes, yes, silakan Ima. Okey, silakan Ima. Uh, menurut umum bin Bashir, terdapat beberapa seorang sahabat sedang berbalah tentang amalan yang mereka utamakan. Mm -hmm. Lalu perbualan ini didengar oleh Saidina Umar dan ditegur oleh Saidina Umar kerana perbuatan mereka itu tidak sopan kerana meninggikan diri iswara limbar rasulullah lalu Saidina Umar pergi mengadu hal ini kepada Rasulullah lalu turunlah ayat ini ya nampak jalan cerita dia tu okey okey okay. tahniah Ima ya baik berapa bintang Saza, untuk Ima berapa Imah? bintang uh, tepat ceritanya susunannya pun betul 5 hmm. bintang untuk 5 bintang imam. juga untuk Ima okay. wah dua orang ni dapat 5 bintang bintang Saza. kita hari ini Azhar illa ya, ya, bagus sebab tepat Betul, cara Zaza. menjawabnya mm -hmm. ya. Yeah. Okey, alhamdulillah mm -hmm. syukur kita yang kita lihat pula okey. Ha. Tadi okay. ada satu perkataan yang mm -hmm. sangat penting Baik. dalam uh, perbincangan ataupun dalam ayat-ayat kita tadi ya, mm -hmm. iaitu perkataan ialah utama. Mm -hmm. Nah. Dan kalau kita tengok Baik. maksudnya utama maksudnya benda yang kita perkara yang kita dahulukan. Mm -hmm. ya, Dalam bahasa Arab disebut awal. Baik. Ah ataupun mm -hmm. oh, okey. Baik. Oh, belum lagi ya? Oh, oh sorry. Okey, Ustaz. <laughs> tak apa, Ustaz. Kita dah tahu tadi Ustaz mm -mm. uh, sebut berkenaan dengan utama ni bermaksud dahulukan, dahulukan. ataupun awal. Jadi Dalam bahasa nak... Arabnya? Yep, aula. Ustazah. Aula. Ah, ha, kan yeah. kita aula mengutamakan tapi hmm. kita nak tahu dengan lebih terperinci yeah. berkenaan dengan utama ni yang ustaz nak kongsikan dengan kita tapi apa kata kita boleh terehat seketika ustaz. Ya yeah, betul. Kita bagi ruang dan peluang nampak tu ada yang macam ala, pen tak ada dakwat pula. Ah, Okey ah, apa? Ah. Kita boleh terehat seketika boleh cari pen baru. Kita jumpa selepas ini dalam slot menengah atas Dedik TV KPM. Okey. Baik kembali dalam slot mendengar atas didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi tadi kita dah tahu berkenaan dengan asbabun nuzul ayat 19 surah At-Taubah daripada Nu'man bin Bashir yang mana ada perselisihan faham di antara para sahabat kemudian uh, Saidina Abu Bakar uh, Saidina Umar dengar Saidina Umar radhiyallahu anhu uh, apa sampaikan Menegur. kepada sahabat sahabat tadi dan mengadu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh okey saya dengar balik tadi apa yang kawan kita sampaikan. Dan yeah. kita nak tahu kehendak yang utama tadi ustaz. Ya yeah. uh -huh. utama dalam bahasa Arab disebut awal Baik. ataupun aula uh -huh. dalam bahasa Inggeris disebut priority. Okay. Ha jadi keutamaan. Baik. Dan dalam Islam kita ada satu disiplin ilmu uh -huh. yang nak mengajar kita supaya kita bijak bertindak bagaimana nak memilih keutamaan. Baik. Dipanggil fik al-aulawiyat. Okey. Jadi apa maksud fik al-aulawiyat? Uh -huh. Cuba anak-anak tengok, cuba murid-murid tengok. Okey, baca sama-sama dengan ustazah uh -huh. mengutamakan Perkara, perkara yang sepatutnya, yang sepatutnya didahulukan, didahulukan berdasarkan, prinsip syarak. berdasarkan ya? prinsip syarak ya ada tiga mm -hmm. poin dekat sini ada Baik. tiga kata kunci kat sini mengutamakan apa yang diutamakan perkara yang memang sepatutnya didahulukan, didahulukan. Mm -hmm. dan mesti berasaskan prinsip syarak Aa. bukan prinsip diri sendiri oh bukan kita punya kehendak ya. aja bukan uh, kita usara. punya kehendak ha? tetapi ada panduan-panduannya. Mm -hmm. Okey, jom kita uji adik-adik kita. Ingat tiga perkara ni sebagai kata kunci Baik. dan kemudian cuba kita jawab soalan ini. Ha, nyatakan maksud fik al-aulawiyat. Ustazah berikan panduan tiga kata kunci dekat sini mm -hmm. untuk anda susun menjadi ayat yang lengkap. Silakan. Baik. Okey, nak dapat nak lima bintang tak? <laughs> okey. Uh, tadi Alia dan juga Okey, siapa, kan? ha. hmm. okay. siapa yang belum lagi kan? Kita dah dapat lima bintang Ustazah. Baik. Siapa yang belum? Okey, segera. Nampaknya Ustazah macam Ros Fadilah nak try uh -huh. nak cubalah Ustazah. Pak Is pun angkat tangan juga. Okay. Ada dua orang. Okey, Azha okay. nak nak pilih siapa tu? Uh, saya rasa Ros Fadilah. Okay, saya Ros tak dengar lagi Silakan. suara Ros Fadilah. Silakan Ros. Ah, <laughs> uh, okey. Uh, saya jawapan dia. Mhm. Uh -huh tektor mengutamakan perkara yang sepatutnya didahulukan Baik. mengikut prinsip syarak Betul Sousa. Oh, wah. Wah, betul. Utamakan perkara ya. yang sepatutnya didahulukan hmm. mengikut prinsip syarak. Baik, berapa bintang Sousa? Lima bintang juga. Lima bintang untuk Ros Padilla. Ros, Ros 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 Rose. Ah, okay. Sama dengan rakan yang dua orang tadi, okay. so berbaki tiga orang lagi belum mendapat kali berbintang. Baik Sousa. Hmm. Kita nak so, teruskan. Prinsip syarak tadi hmm. tu, cuba kita perhatikan yep. yang pertama bersumberkan dalil syarak. Mm -hmm. Okey, murid-murid di rumah buat catatan. Ya, Utamakan perkara yang diutamakan oleh syarak, Baik. mengambil kira keperluan semasa dan setempat, mengutamakan keperluan atau manfaat bersama berbanding dengan manfaat peribadi. Baik. Mengambil kira tahap keupayaan individu. Ah, Azhar mungkin nampak kan ada warna merah tu? Ya, yes, Azhar. Okey, ini dipanggil kata kunci kita. Baik. Okey, step yang pertama, langkah pertama kita ambil kata kuncinya, dalil syarak. Baik. Diutamakan oleh syarak keperluan semasa dan setempat. Manfaat bersama, tahap keupayaan individu. Baik. Step yang kedua, kita fokuskan, nampak tak tulisan yang digelapkan? Ha, ya, atau, ya? Ataupun D kita kata S, di, di, apa? Di, dibesarkan, dibesarkan. Ha, ha, diserlahkan. Baik. D, S, kemudian Azhar boleh baca tak Azhar? U? Boleh Azhar, U, S. Okey, yang ini? K, S, S. Betul, yang ini? M, B. Okey. T, K, I. Okey, ini kaedah dipanggil akronim. Baik. Okey. Mm -hmm. Kaedah ni sangat bagus kalau kita ada banyak fakta. Ya, kan adik-adik ada banyak fakta nak ingat kan? Ya. Okey, jadi DS, US, KSS, MB dan TKI. Kemudian kita buat ayat kita. Baik. Okey, ini ayat ustazah. Azha But... boleh buat ayat juga. Adik-adik di rumah pun boleh juga buat ayat sendiri sebagai akronim. Mm -hmm. Jadi ayat ustazah begini, Duhai sayang, usah sedih. Kita sama sayang. Mahu bina taman kasih indah. Oh. Ha, jadi masa nak jawab tu kan. Ya. Kalau soalan tanya jelaskan empat prinsip kita pun sebut Duhai sayang BS. US. Ah okay. Usah usah sedih US. Mm -hmm. Ah ha, macam tu jadi kita mudah untuk mengingat. Boleh praktiskan Baik. akronim ini. Baik. Okey ya? so perlu ingat, ustazah. Eh? bila kita letak bila kita buat ayat kita sendiri mm -hmm. selalunya kita akan mudah ingat ya, ha, Baik. sebab ayat kita sendiri yang dekat mm -hmm. dengan diri kita. Baik Ustazah. Itu dipanggil teknik akronim. Teknik akronim. Betul. Okey. Mm -hmm. Seterusnya, jom bagaimana kita nak laksanakan fik al-awlawiah ini Azha ya. dan juga adik-adik di rumah. Mm -hmm. Okey. Dah bersedia semuanya? Kita akan lihat Baik. Ya, pada uh, dalam tiga bidang. Baik. Pelaksanaan fik al-awlawiah ini kita akan lihat dalam tiga bidang iaitu ilmu dan pemikiran baik yang kedua amalan dan yang ketiga tuntutan syarak bagaimana kita nak mengamalkannya ya, okey kita tengok kisah untuk kita tahu uh, pelaksanaan fik al aulawya ini ustazah bawakan kisah yang pertama kisah si ayah okey azhar jadi ayah sekejap azhar boleh ustazah ha ah, okey jadual kelas anak saya selama seminggu hmm. Uh, kelas bola sepak, music, piano, drama dan juga renang. Okey. Hmm. Salah ke? Tak salah kan? Tak salah ustaz. Ha, tapi apakah yang diutamakan oleh si ayah ni? Cuba perhatikan betul-betul. Baik. Dan apakah yang sepatutnya diutamakan? Ya ustaz. Murid-murid di studio boleh nampak tak? Okey, apakah yang diutamakan oleh si ayah? Siapa nak cuba? Siapa Baik. yang siapa nak bagi pandangan? Okey, silakan. Ha, okey Alia, silakan ya Alia. Alia. Okey. Uh, nampaknya jadual yang disediakan lebih kepada perkara-perkara duniawi. Perkara duniawi. Ah, okey, okay. okay. maknanya mengutamakan perkara duniawi. Uh -huh. Jadi apakah sepatutnya si ayah sepatutnya lakukan? Utamakan. Uh, si ayah sepatutnya melakukan sedikit aa uh, ilmu keagamaan... seperti solat, akidah dan ah, sebagainya. Masukkanlah jadual Baik. dalam tu ibadat, uh -huh. akidah, akhlak fardu ainnya maksudnya. Uh -huh. Ya, yeah, okey, bagus. Itu dipanggil prinsip am. Dalam aspek ilmu ialah mengutamakan usaha untuk menuntut ilmu serta memahaminya berbanding dengan melaksanakan sesuatu amalan. Okey, cuba kita ulang. Ya, mengutamakan sahab. usaha untuk usaha. menuntut ilmu kita serta memahaminya berbanding dengan melaksanakan sesuatu amalan. Ini Baik. prinsip am. Mm -hmm. Aplikasinya ialah mengutamakan ilmu Fardu Ain berbanding Fardu Kifayah. Baik. Nah, kalau kita tengok dalam jadual tadi... Ya kebanyakannya adalah ilmu fardu ilmu kisaya. keduniaan jadi ilmu fardu kifayah jadi uh, Ustazah berdasarkan mm -hmm. apa yang Alia sebut tadi Maksudnya mm -hmm. uh, bukanlah kata tak boleh untuk ambil ilmu fahadah kifayah, Tapi yeah. perlu seimbangkan Seimbangkan, Betul ke, utamakan dulu okay. Pastikan anak-anak kita atau pastikan diri kita Baik. tahu solat mm -hmm. Tahu tentang Al-Quran yeah, Kemudian bijak yang lain-lain hmm. ha, okay? Jadi kalau kita tengok batu besar di sini mewakili Fardu ain Baik. dan batu-batu yang kecil ini mewakili Fardu kifayah. Baik. Ya. Mm -hmm. Okey, sebab kan Azhar dan yeah. juga murid-murid di rumah, mereka ini adalah tokoh-tokoh yang hebat Baik. dalam bidang Fardu kifayah mereka masing-masing. Yeah, Al-Khwarizmi, yeah, matematik. A mm -hmm. uh, Buya Hamka dalam bidang falsafah, ya. Baik. Uh, Ibn Sina dalam bidang perubatan mm -hmm. ilmu fardhu kifayah yeah, tetapi sahaja. ilmu fardhu ain mereka masya-Allah mm -hmm. tabarakallah sangat-sangat yeah. tinggi. Jadi ia seimbang yeah. ustaz walaupun mm -hmm. jadi uh, macam tadi ada yang nak jadi pakar perubatan yeah. tetapi tidak uh, mengenepikan ilmu fardhu ain kerana mungkin ilmu fardhu ain sebenarnya dapat uh, menampung uh, kan kelo mungkin kelompongan yang ada dari yeah. sudut bagaimana dan menjadikan dia solat. pakar perubatan yang lebih berkesan. Baik, hmm. Mm -hmm. baik okay. ustaz dan aplikasi yang kedua ialah mengutamakan ilmu fardhu kifayah Baik. yang menjadi keperluan semasa. Baik. Kata kuncinya keperluan semasa. Ya. Dua-dua ilmu fardhu kifayah mm -hmm. tapi yang menjadi keperluan semasa berbanding yang kurang perlu. Murid-murid di studio dalam konteks kita sekarang ni kan kita ada pandemik, ya, kita uh, kita sekarang sedang menghadapi wabak virus. Ya. Okay. Jadi apa agaknya ilmu fardu kifayah yang menjadi keperluan semasa kita dan kita juga sekarang sedang PDPR kan murid-murid yang belajar di rumah kan so, belajar so, so. dengan uh, dengan gadget sebagainya apakah ilmu fardu kifayah yang menjadi keperluan semasa kita mm -hmm. boleh murid-murid di rumah berikan pandangan baik siapa yang nak mencuba ataupun siapa yang nak berkongsi Ya, aje Silakan okay, sila Arif. Pada pandangan saya ilmu fardu kifayah yang yang perlu pada masa sekarang ni ialah ilmu perubatan, hmm. teknologi. Yeah. Hmm, betul? Okey. Ha, betul. Betul kau okay. ka Sasa? Ya, yeah, perubatan, teknologi sebab kita nak nak dapatkan ubat, kita nak tahu bagaimana pesakit-pesakit kita yang Baik. yang ramai kan. Mm -hmm. Jadi kita kena tingkatkan. Kita kena utamakan ilmu fardu kifayah yang berkaitan dengan perubatan teknologi, Baik. mungkin juga pemakanan supaya ya. rakyat kita sehat uh -huh. berbanding dengan yang lain. Baik. berapa okay. bintang ustazah untuk Arif? Wah. Arif bisik kasih abang Tepat, nak bintang bang. 5 bintang. 5 <laughs> bintang untuk Arif juga. Okay. Wah, bania. bagus. Baik ustazah. Okey, jom kita lihat kisah yang kedua, kisah si kaya. Ah, uh -huh. ha, ingat tadi tak Azhar dia jemput ustazah nak pergi kenduri kan? Betul ustazah. Orang kaya lah tu. Oh, amin, okay. amin, amin, amin. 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 Okay. Cuba Azhar bacakan apa Baik. pula dialog si kaya ni. Okey. Syukur atas nebat Allah ni. Saya akan gunakan untuk buat umrah setiap tahun. Itu yang jadi 21 kali itu. Oh, Masya Allah. <laughs> jadi kan Azhar, Baik. apakah yang diutamakan oleh si kaya ni bila hmm. duit dah banyak? Baik. Umrah yang wajib yang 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 keberapa? Pertama, yang pertama. Jadi bila dah berkali-kali itu dia jadi? Sunat. Sunat. Jadi si kaya tadi mengamalkan perkara yang sunat, mengutamakan perkara yang sunat. Agak-agaknya lah kita tanya Abang Azhar ya, murid-murid. ...apakah yang sepatutnya diutamakan kalau Azhar ada banyak duit ni? Baik, uh, saya jawab Ustazah kalau salah, mohon betulkan saya Ustazah. Tak Usazah. apa, kita sama-sama uh, belajar. Saya ambil dalam konteks uh, fasa pandemik COVID-19 okay. ini Ustazah. Mungkin yeah. uh, daripada melaksanakan ataupun menunaikan umrah adalah... ...lebih baik kita memanfaatkan harta yang kita ada itu... ...untuk mereka-mereka yang kurang berkemampuan. Contohnya... Yeah, maknanya nak sedekahlah tu. Ya yeah, Ustazah. Mm, Alhamdulillah. Uh, kan ada yang uh, kena berhenti kerja, ada yang tak mampu yeah, nak sehari hidup. Jadi dimanfaatkan ke situ ustaz. Ya, membantu orang yang memerlukan. Ya. Okey, cuba kita tengok prinsip am yang kedua dari segi amalan. Baik. Prinsip am aspek amalan mengutamakan amalan yang banyak manfaatnya ya. berbanding yang kurang manfaat. Ya, Okey, banyak manfaat. Itu kata Baik. kunci dia. Uh -huh. Contohnya ataupun bagaimana kita nak mengaplikasinya ialah mengutamakan amalan yang banyak manfaat kepada masyarakat. Ya Ustazah. Berbanding dengan uh, mengikut keperluan semasa. Baik. Betul sangatlah tadi tu bila ya. Azhar cakap tadi kan ya. nak bersedekah ya. ya. Berbanding kita pergi umrah ataupun berbanding dengan aktiviti lain. Mhm. Mm Sebab, Sebab saya teringat ustaz mm -hmm. di awal tadi ustaz ada sebut berkenaan dengan prinsip yeah. uh, prinsip fiqahulawiyat ni betul. adalah mengutamakan keperluan ataupun mereka yang lain berbanding pribadi ataupun diri kita sendiri. Ya betul. betul, betul itu Ustazah. aplikasi yang kedua. Mm -hmm. uh, Okey. Uh, okey. Uh, maknanya kita mengutamakan uh, sekejap ya. Okey. Oh betul tu. Baik. Yang ni, mengutamakan amalan yang banyak manfaatnya kepada masyarakat mengikut Baik. keperluan semasa. Uh -huh. Okey. Dan juga ada satu lagi aplikasinya mengutamakan uh, masyarakat yep. berbanding dengan keperluan peribadi. Ah uh, seperti yang Azhar sebut tadi. Ha uh -huh. uh, okey ya. Okey seterusnya kisah yang ketiga sebab kita ada tiga bidang tadi kan? Ya ustazah. Kisah si anak. Hmm. Okey kisah si anak ni kita bagi anak-anak pula yang baca ha, ya. boleh ustazah. Ha ah, kita nak satu nada, nada betul-betul berlakonlah ni. Siapa Baik. agaknya ya? Okay, si Abang Azhar pilih. Eh? Saya pilih Ustazah. Ya. Okey, kalau saya pilih Ustazah. Hmm, uh, hmm, hmm, hmm. mungkin saya rasa Ustazah yang boleh menjawab ni uh, apa Bukan kata? menjawab, yang boleh melakonkan watak ah. okay. <laughs> saya nampak Ustazah macam uh, Ima boleh lah Ustazah Ima boleh, ha, okay. Kita cuba okay. ya, uh, Silakan, silakan Ima Okey, 3, 2, 1, action Nanti dulu lah Mak Abang masih tak habis berzikir lagi ni Oh. Kenapa abang pakai tudung ni? <laughs> Ini contoh. Abang okay, baik. Nanti dulu lah mak. Kakak masih tak habis berzikir lagi ni. Ah ha, ya, kan. Saza. Maksudnya apa yang mak dia buat ya? Ah ha, murid-murid di rumah. Baik. Ah ha, maknya tengah, mestilah mak cakap macam mana? Ima, tolong mak kerja Ima. Ah ha, kan? Jadi Ima pun cakap nanti dulu lah mak. Kakak tengah berzikir lagi ni. Ya, Wah, jadi apakah ...apakah perkara yang diutamakan oleh si anak tadi dan apakah yang sepatutnya diutamakan kita tanya kawan-kawan Ima Baik. ha yang ada dalam studio ni siapa Syarul ha, nampak Syarul senyum saja tu silakan Syarul mm -hmm. uh, si anak lebih menga mengamalkan amalan berzikir berbanding menolong ibu bapa mm -hmm. Berbanding membaling menolong ibu bapa dan sepatutnya apa yang dia kena utamakan mm hmm dia perlu menolong ibu bapa kerana ibu bapa merupakan perkara utama yang perlu kita wajib. Ya, berzikir ni apa hukumnya dalam Islam? Murid-murid hmm. berzikir. Wajib ke sunat? Sunat. Ya, amalan okay. sunat ya. Okey, sedangkan Baik. taat pada ibu bapa adalah wajib selagi Yusuf. ibu bapa tidak menyuruh kepada perkara yang mungkar. Okey, jadi prinsip mm -hmm. ketiga, Baik. prinsip am aspek tuntutan syarak ialah mengutamakan perkara pokok berbanding perkara cabang. Ah, ha, dalam Islam okay. kita ada perkara yang asas Baik. dan kemudian ada perkara yang cabang-cabangnya. Jadi kita tengok dia punya aplikasi, mm -hmm. mengutamakan amalan fardu berbanding amalan sunat. Ah, fardu okay. tu maksudnya apa? Ya, wajib. wajib. Walaupun dua-duanya ya. baik, Ustazah. Ya, dua-dua baik. Berzikir baik, bukan ya. tak baik. Uh -huh. Ha, kan? Tetapi kita kena utamakan. Ini yang dikatakan fiqh al-awlawiyat. Kita Ay. bukannya membincangkan tentang perkara halal ataupun haram. Dua-dua ya. baik. Tapi mana satu nak buat dulu? Ya. Ha, bagusnya Islam mengajak kita supaya kita bijak berfikir. Baik, okay? Ustazah. Ha, inilah baik. contohnya. Mm -hmm. Okay? Baik, Ustazah. Dan... Usah? mengutamakan akidah berbanding perkara syariah. Baik. Asas-asas akidah berbanding hmm. isu-isu fiqah Baik. Okey, isu fiqah contoh macam apa hukum kalau kambing kacukan dengan khinzir. Ha ah, ya. Okay. Jadi itu dikebelakangkan dahulu Baik. berbanding dengan asas akidah. Asas Okey, mm -hmm. itu Jadi? dia baik Ustazah. Sebelum mm -hmm. kita masuk kepada pelaksanaan fikr yeah. al-aulawiyat ni ustaz, mm -hmm. uh, tadi kita dah tahu berkenaan dengan bagaimana, bagaimana fungsi ataupun kita mengimplementasikan prinsip fikr al-aulawiyat tu dalam kehidupan kita dan saya kan dapat saya murid di rumah pun ada yang dah mula mencatat tu ustaz, mm -hmm. mula nak fahamkan sebelum nak implementasikan dalam kehidupan, kita nak berhenti rehat seketika boleh Ustazah? Silakan. anda anda semua jangan kembali ke mana-mana kembali selepas ini dalam slot menengah atas di TV KPM. Okay. KPM DD TV KPM. Baik kembali dalam slot menengah atas di TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kita dah tahu bagaimana fungsi untuk fik al-aulawiyat dalam kita nak menentukan manakah yang lebih utama dan mana kurang utama. Kita nak teruskan usaha untuk dalam segmen yang terakhir ini berkenaan dengan mata ya. pelajaran dan juga topik kita ustaz. Silakan. Okey. okay. murid-murid okay, di rumah uh -huh. boleh jadikan ini sebagai latihan anda. Cuba tengok kita jadikan dia jadual. Baik. Kemudian kita buatkan bidang ilmu amalan tuntutan syarak guna prinsip amnya apa, aplikasinya apa dan contohnya apa untuk memudahkan kita memahami. Okey, cuba kita tengok sama-sama di sini. Okey, yang pertama, mungkin ada kita nak seorang saja murid kita untuk jawab mana-mana bidang, mana-mana yang dia nak cuba. Seorang saja murid dekat studio, silakan. Baik, silakan. Okay, siapa? Siapa nak, yang nak jawab mencuba? yang nombor berapa? Okey. Boleh segera? Ya, okay, Faiz? Faiz, silakan. Nombor berapa Faiz? Uh, saya rasa saya pilih nombor 5. Okey nombor 5. iaitu pelaksanaan dari bidang ilmu mm -hmm. mengutamakan usaha untuk menuntut ilmu serta memahaminya berbanding dengan melaksanakan satu amalan. Contohnya apa? Uh, contohnya ialah ilmu Al-Quran. Ya, yeah, mengutamakan ilmu Al-Quran. Al Okey. So yang lain murid-murid boleh jawab bersama rakan. Mm -hmm. Jadikan ini sebagai nota anda. Okey ilmu Al-Quran ya utamakan ilmu Al-Quran berwakaf dan juga membantu ibu bapa. Okey, cuba perhatikan sekali lagi jadual ini betul-betul. Yeah. Sebab ini adalah semua tajuk-tajuk yang telah kita lalui tadi, mm -hmm. ya. Sebagai ini sebagai satu idea untuk memudahkan kita mengingat kembali. Baik, Okey, so, seterusnya, mm -hmm. kalau anda balik dari rumah, ah balik dari rumah pula minta maaf. Anda baru balik dari sekolah, kan? Yeah, so, Kemudian apakah tindakan yang anda patut dahulukan mengikut keutamaan? Satu, makan tengah hari ah uh, dua solat zuhur tiga mandi bersihkan diri empat ulang kaji pelajaran enam layan perbualan WhatsApp hmm. okey agak-agaknya lah kan cuba tulis sekejap dalam kertas tunjuk sahaja ha okay. tulis dalam kertas buat susunan uh, yang mana dulu mungkin ada hmm. yang kata lima tiga, lima Lima, satu, empat, dua, tiga. Tiga ah. last sekali. Mandi last sekali. <laughs> <laughs> Azhar Baik. yang mana Azhar? Kalau saya Ustazah, saya rasa-rasa Ustazah saya, saya akan tengok yang nombor satu dululah Ustazah. Makan tengah hari dulu? Okey, <laughs> bagus sebab saya dah makan tidak dapat dipisahkan. Ya. Tapi kan Azhar sebenarnya Tapi tahu lah... Adakah mm. itu itu termasuk dalam keutamaan yang sepatutnya okay. Ustazah? Okey, cuba kita lihat ya. Mm -hmm. Makan tengah hari, lepas makan tengah hari baru solat Zuhur kan? Ya Ustazah. Okey, tak menjadi masalah sebab mm -hmm. ha, ada hadis, Baik. ada perbincangan mm -hmm. apabila kita dalam keadaan lapar mm -hmm. dan kemudian makanan terhidang, ya. Yeah. Kita utamakan makan dahulu mm -hmm. sebab dibimbangi masa solat ingat apa? Kurang khusyuk Ustazah. Kurang khusyuk, ingat, ingat ayam, ingat ni. Jadi makan dahulu yes, supaya Azza. kita dapat menunaikan solat dengan khusyuk. Mm -hmm. Okey, cuba kita tengok jawapan murid-murid cuba. Baik. Cuba. Semua angkat. boleh angkat, tunjukkan Wah. di kamera anda apakah jawapan ha. yang anda berikan. Mm -mm. Azhar boleh nampak tak Azhar? Matu Ustazah tak nampak. Lah. Nampak, nampak Ustazah. Okey. Okay, Ros, terus boleh angkat Ros, uh, okay. Faiz, uh, uh -huh. Arif. Cuba Azhar bacakan satu. Okey, uh. saya oh, nak sangat, bacakan Ros. yang uh, Ros punya. Ha ah. Okey. Ros sangat Rose, turun dekatkan uh, Rose, lagi. Ros uh, dekatkan lagi Ros. Okey. Okey, Ros tulis usazah dekat situ, uh, bawah sikit Ros. 31 ke kiri sikit Ros. Ke kiri. 31245. <laughs> mandi dulu. Uh. Mandi, mandi bersihkan diri, makan yeah, tengah hari, uh -huh. dia solat Zuhur, ulang kaji pelajaran, layan perbualan WhatsApp saja yeah, rasa Zaza. sebab ...penat daripada sekolah, kan? Ya, Sazaq. Lagipun memang kita kena amalkan bila kita balik dari luar... Ya. ...kita kena bersihkan diri dahulu. Aa, okay. Itu dipanggil keutamaan. Baik. Okay. Mm -hmm. Alhamdulillah. Baik, tanya Murid-murid, inilah kepentingan-kepentingan fik al aulawiyat Sazaq yakin murid-murid di rumah, murid-murid mm -hmm. di studio... ...dapat kelebihan fik al aulawiyatnya Okey, baca sama-sama. Baik. Memastikan tindakan manusia terkawal dan sistematik. Hmm. Membuahkan hasil kerja yang berkualiti dan berkesan. Baik. Menyeimbangkan kehidupan masyarakat dalam pelaksanaan tuntutan syariat. Baik. Mewujudkan masyarakat yang berjaya ya, mengurus sistem kehidupan yang cekap. Baik. Hmm. Dan hmm. akhir sekali, Yo, kita lihat pengajarannya. Hmm. Untuk pengajaran, kita mulakan dengan kita hendaklah. Baik. Mengamalkan prinsip keutamaan berasaskan Islam Dalam setiap tindakan kita ya. Agar berjaya dunia akhirat mm -hmm. ha, Baik ya? Ustazah okay. Alhamdulillah Kita baca yang ini sama-sama Kita hendaklah beriman kepada Allah Berhijrah ke arah yang lebih baik Dan berjihad Daik. di jalan Allah agar memperoleh ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia baik sepanjang satu jam lebih kurang kita bersama Ustazah kita dapat faham berkenaan dengan fik al aulawiyat dan saya mula nampak bagaimana nak menentukan keutamaan yang perlu diutamakan dan juga yang kurang utama. Dan Ustazah sedar tak sedar kita dah berada di penghujung rancangan untuk selat menengah atas di TV KPM ni. Mungkin sebagai rumusan dan sekaligus, sekaligus kita nak tanya Ustazah bagaimana nak mendapatkan bahan-bahan yang Ustazah sampaikan sebentar okay. tadi Sebagai rumusannya tadi ya, kalau Azhar ...kata Azhar dah nampak bagaimana uh, tentang fik al awlawiyat Ustazah, ya, Ustazah juga berdasarkan perbincangan dengan murid-murid tadi... ...dan mm -hmm. berdasarkan pemerhatian Ustazah, murid-murid telah pun memahami... Uh, ...terjemahannya, Baik. maksud fik al, al mm -hmm. ya, pelaksanaannya, prinsip am... ...dan juga aplikasinya, ya, kepentingan dan juga pengajarannya. Mm -hmm. Dan jangan lupa murid-murid boleh dapatkan bahan-bahan ini... ...di laman sesawang delima.com. Dalam sumberku ha, Itu okay. dia Baik kita nak ucap jutaan terima kasih Kepada usaha ingat DS, US, KSS, MB dan juga TKR Wah, wow, ha, dia. Dan kepada anda semua <laughs> Terus saksikan Slot menengah atas didik TV KPM Seperti biasa Saksikan kami untuk dapatkan lebih banyak input-input Dan juga pembelajaran yang akan kita belajar sama-sama Dan untuk akhir Ustazah Kita akan berpantun ya. Ustazah dan akan berpantun bersama-sama Dan kita berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika Assalamualaikum dan salam sejahtera Silakan Ustazah Kalau hendak pergi membaca, Biarkan ranting panjang berjurai Kalau bertindak dengan bijak perkara penting tidak terabai. Hati-hati pergi menyeberang. Jangan sampai titian patah. Hati-hati bila merancang. Jangan sampai berbuat salah. Burung merpati di dalam sangkar. Baru sepurnama dapat dijerat. Kalau rajin kita belajar, ilmu diguna banyak yang didapat. Bunga Padma di tepi taman merah menawan hati terpikat. Ilmu agama kita utamakan hidup selamat dunia akhirat. Berarah awan si awan mega awan berkumpul menjadi satu. Utamakan kawan dari keluarga kelak merana tiada yang bantu. Wah, jangan mencentuh buah kemiri dari Jawa dimasak lemak berkuah santan. Jangan diri dapat kecewa. Lihat contoh kiri dan kanan. Okay. Didik TV KPM.